Siapa tu? Si Killjoy lepak B. Alamak. Bro dia, bro dia. Aduh. Pasal jump. Pasal, pasal. Go, go, go. Go, go, go. Alah. Aduh. Dia lepak situ si. Allah, dah kepala dah. Dia kasih, dia kasih. Oh, jom betul lah. Tak. Aku tembak long range pula pakai singa. Tak boleh. My bad, my bad. Dia tak. Oh, dia pusing, dia pusing atas, dia pusing atas. Apa tak? Tak tak, dari situ je. Tak, dia pusing belakang. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa, biar, biar, biar. Go, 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 go. Ayuh! Oh, alah! Tak apa, tak apa. Okay, okay. Okay, kalah. Rated tak, Isa? Ya, rated tak apa.